Saya tahun ni alhamdulillah rezeki quite best. Pasal saya dah beginning of the year, saya dah dapat dua filem. Satu filem Gangster Rock directed by Sophie Dikan, satu lagi Pekat directed by Kirol. So saya dah dapat dua filem. Okay, syukur alhamdulillah. Next nak buat apa? Teater pula. Saya dah perform dekat Esplanade dengan teater kompilasi Namron, dapat nomination best performer for Cameronian Arts Award, alhamdulillah. So teater dah, filem dah. So sekarang ni saya concentrate buat buat telly pula, telly dengan episod Ajaibnya Cinta directed by Emma Fatima for TV3, insyaAllah.